Mahkamah Session Shah Alam membenarkan penangguhan hukuman penjara terhadap pendakwah bebas Dai Said Said atas kesalahan rogol yang dijatuhkan terhadapnya sebelum ini. Menurut Peguam Dato' Abu Isa Rahmat, perkara itu dipertimbangkan mahkamah selepas pasukan pembelaan berjaya memohon rayuan bermerit. Bagaimanapun, perincian kes itu tidak dikongsikan Dato' Abu Isa kerana kes didakwa sangat sensitif. Beliau berkata demikian sebaik selesai prosiding pengurusan kes rayuan di Mahkamah Tinggi Shah Alam pagi tadi. Hadir sama Dai Said yang berimej baharu ditemani isterinya Hana Ismail. Dai Said sebelum ini dijatuhi hukuman penjara 10 tahun dan 3 sebatan oleh Mahkamah Session. Dia didapati bersalah atas pertuduhan merogol seorang wanita 23 tahun di sebuah kondominium Seksyen 7 5 tahun lalu. Namun Jumaat lepas, Dai Said dibenarkan membayar wang jaminan RM35,000 dengan dua penjamin serta diberikan penangguhan pelaksanaan hukuman penjara. Dia juga sempat menjalani hukuman penjara selama 21 hari. 5 November depan ditetapkan tarikh pengurusan kes.